Bila Nabi cerita kepada sahabat panjangnya zaman Dajjal yang tiada makanan dan minuman, Nabi sebut setitis air pun tiada. Lalu sahabat tanya, ya Rasulullah, apakah makanan orang beriman sepanjang hari itu? Sebab orang beriman ketika Dajjal bawa bergunung-ganang makanan, bergunung-ganang. Orang beriman kekal dengan iman mereka di rumah mereka. Tuan-tuan perlu menggunakan akal, dan ketika itu tuan-tuan tak boleh nak menjangkaui logik akal, kerana jawapan Rasulullah kepada soalan sahabat sepanjang berapa ratus hari itu, Nabi sebut makanan orang beriman ialah subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Tuan-tuan fikir sekarang ni, saya minta sekarang ni, malam ni, sekarang ni, dalam masjid ni, lebih kurang 400 hari itu tuan-tuan, bila sampai waktu pagi, tuan-tuan akan ajak anak dan isteri yang beriman sebut subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Nabi kata akan rasa kenyang. Rasa kenyang seolah-olahnya tuan-tuan betul-betul makan sepinggan sepinggan makanan. Soalnya rasa. Kemudian sekejap lagi tengah hari lapar semula. Ya, lapar semula seperti manusia biasa. Sampai waktu tengah hari, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kenyang. Rasa. Sendawa dah ustaz. Tanya sendawa pula dah. Ni yang malas cerita ni. Rasa. Berapa ramai di kalangan kita yang malam ini yang boleh melakukan ibadah sehingga dia merasakan kekenyangan. Tuan-tuan bayangkan ketika itu bagaimana nak melayan logik akal kita selama 100 hari. Dengan perkataan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, maka antara persiapan terberat umat Nabi Muhammad hari ini, sekarang ini, malam ini, akhir ini ialah membina iman mereka. Nak bina iman ni antara caranya ialah